49. Apa tu? 49 adalah jumlah kerusi yang dikatakan menjadi sasaran untuk PRU yang akan datang, PRU ke-16 yang boleh dimenangi oleh UMNO. Wow, macam mana tu? Daripada 26 ke 49? Ya. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 117 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, hari ini kita merakamkan episod ini pada hari Ahad 4 hari bulan jam 3 petang. Kurang 2 jam lagi nanti saya percaya seluruh rakyat Malaysia akan buat satu benda saja, iaitu menonton TV pada pukul 5 dan selepas itu pada pukul 9 malam ini, sebab ada 2 perlawanan. Dan insyaAllah apabila episod ini terbit pada hari Isnin esok, kita sudah pun menerima berita baik, iaitu kemenangan pingat pertama. Sama ada 2 pingat, iaitu sama ada pingat gangsa dalam regu lelaki dan juga kelayakan Lee Zijia ke perlawanan akhir. Maknanya dia akan menang lah, sama ada pingat emas ataupun pingat perak. Semalam satu perlawanan juga, perlawanan pingat. Namun demikian, walaupun prestasi mereka cemerlang sepanjang Olimpik Paris, tetapi Tina dan Pearly tidak berjaya kali ini untuk menewaskan pasangan daripada Jepun. Tetapi kami rakyat Malaysia tetap bangga dengan prestasi mereka. Tahniah kepada Pearly dan juga Tina. Dan kita doakan dan bila episod ini dah keluar sudah pasti kita akan tahu. Tetapi Aaron dan So dan juga Zijia akan mencapai kemenangan dalam perlawanan mereka nanti. Syaril, ada mengikuti perkembangan Olimpik? Seperti ramai rakyat Malaysia memang menonton. Pearly dan Tina, saya dapat tahu bila baca dan kaji, mereka merupakan pasangan regu yang tidak favourite, bukan dalam kalangan ranking yang tinggi. Jadi prestasi mereka melangkaui expectation, sangat-sangat membanggakan. Dan bila tengok gerak badan mereka, tak nampak tertekan. Nampak waktu mereka main, walaupun menang, kalah dan sebagainya, nampak ceria. Dan itu pun satu benda yang diraikan. Kita harap-harap selepas ini keputusannya lebih cemerlang. Filipina dah menang emas. Ya, dalam gimnastik. Ya. Sebenarnya dalam Asia ni ada siapa lagi negara yang belum menang emas selain daripada kita? Takkan kita seorang je belum? Banyak lagi. Brunei, Laos, Cambodia, Myanmar. Ya. Tapi Singapura dah menang. Dia menang tahun renang, kan? 2016, Joseph Schooling dalam renang. Tetapi yalah, memang Malaysia kita mengharapkan emas kali ini. Kita harap bahawa kemarau emas sejak Olimpik ini, penglibatan Malaysia di Malaysia akan tamat pada kali ini. Biasanya dalam Olimpik ni, Syaril, ada momen-momen yang indah yang boleh menjadi inspirasi kepada rakyat Malaysia, yang mengingatkan kita tentang betapa istimewanya negara Malaysia. Dan salah satu momen itu bagi saya lah, dan saya pun ada baca dalam media sosial, ramai juga yang melihat momen ini sebagai salah satu momen yang define kita sebagai negara yang berbilang bangsa, adalah apabila jurulatih pasangan regu lelaki, pada pusingan awal, dia bila lawan tu bukan China, dia akan cakap dalam bahasa Mandarin, sebab Aaron dengan So biasa Mandarin, dengan jurulatih pun Chinese, Malaysian Chinese. Tapi pada separuh akhir, sebab dia lawan dengan China, dia tak nak China, dia lawan dengan China, dia tak nak pasangan China tu tahu apa yang dia cakap dalam bahasa Melayu. Dekat pukul belakang ke apa? So I think a lot of people notice that. Kelebihan Malaysia lah, kita boleh pelbagai bahasa. Tapi mungkin lain kali itu akan menghasilkan kemenangan juga, insyaAllah. But I think they played well. Dari segi both played well, tapi Aaron dengan So
in the semi-finals, as just pure on the play alone, saya rasa mereka lebih superior daripada pasangan China. Cuma mungkin ada beberapa some unforced errors. luck juga telah mainkan peranan. Tetapi in terms of the gameplay, I thought they were superior lah. Jadi kita menantikan Zija, Aaron dengan So untuk gangsa, dan of course daripada Velodrome nanti belum start Azizul lagi. Hasni dan juga Syafridaus ada peluang untuk Kirin. So kita mengharapkan yang terbaik daripada atlet kita. Tahniah, terus berjuang. Kami sentiasa menyokong kontingen Timmas Malaysia. Secara hari ini kita ada partner ataupun penaja yang sangat-sangat saya kagum dengan mereka. Sebuah aplikasi wealth management yang dibangunkan oleh anak Malaysia, satu kumpulan yang muda telah membangunkan aplikasi yang bernama Versa. Versa ini adalah satu aplikasi wealth management untuk pelaburan, dan ia boleh dikatakan syarikat fintech lah, di mana mereka menggalakkan pelaburan terutamanya di kalangan orang muda. Dan mereka ini adalah sebuah syarikat pemula, syarikat teknologi kewangan yang telah pun dibangunkan dan ditubuhkan dan dikawal selia oleh Suruhanjaya Security Malaysia ataupun Securities Commission. Saya sebut ni Syaril sebab sejak kebelakangan ini ada banyak sangat cerita yang tak berapa bagus berkenaan dengan scam yang wujud. Ramai orang muda dan juga orang yang berumur juga yang terperangkap dalam scam kewangan. Dan saya rasa bangga kerana KS dapat bekerjasama dengan Versa, sebab Versa ini adalah antara contoh aplikasi yang tulen, yang boleh memberi pulangan yang baik kepada pelabur dan yang dikawal selia ketat oleh Suruhanjaya Security Malaysia, dan juga mereka backed by sebuah asset management firm ataupun sebuah syarikat asset management HAM yang ada 80 bilion lebih ringgit dalam pengurusan aset. Jadi mereka ini bukanlah sebuah syarikat kecil tetapi mendapat sokongan daripada sebuah asset management firm yang besar. Sudah ada 200,000 pengguna di Malaysia. Mungkin penonton keluar sekejap boleh tengok di depan ini ada mock Versa app. Memang mock. Saya ingat Versa kita betul-betul jumlah kekayaan kita sama 12,000. Mungkin selepas kejayaan episod ini Versa akan masukkan jumlah itu dalam akaun Syaril dan saya. Mungkin ya. Tetapi kita bangkitkan, kita highlight benda ni, dan juga kita sangat bangga bekerjasama dengan Versa kerana ini adalah satu peluang untuk kita menggalakkan pelaburan terutamanya di kalangan orang muda melalui platform yang boleh dipercayai. Syaril pernah melabur dalam Versa? Saya belum lagi melabur dalam Versa, tetapi sebenarnya agak tahu tentang Versa ni sebab antara pelabur mereka selain daripada dimiliki oleh Aham Asset Management dan juga CVC Capital Partners, ini semua institusi dan entiti yang diiktiraf, yang teriktiraf. Antara pemegang equity mereka yang lain, shareholder mereka yang lain adalah salah satu badan ataupun VC yang bernaung di bawah Penjana Capital. Jadi salah seorangnya adalah kawan saya dan dia invest dalam Versa ni. Dan betul apa yang KJ katakan, kita perlukan trust, kita perlukan keyakinan. Dan yang saya suka tentang Versa bila lebih mengetahui tentang mereka, bukan hanya dikawal selia oleh SC, Suruhanjaya Security, dah ada 200,000 pengguna, tetapi produk-produknya sangat transparent dan telus. Jadi siapa yang nak, jadi ada 3 jenis produk lah. Satu berkenaan dengan simpanan. Jadi dalam simpanan dia boleh telus apakah yang akan dilabur melalui program ataupun produk simpanan itu, money market. Ada yang konvensional, ada yang syariah. Kemudian ada produk berkenaan dengan membina pelaburan ataupun membina kekayaan, wealth management lah. Dan di situ melabur dalam produk-produk ataupun equity yang juga telus. Kita tahu dana itu pergi kepada equity dalam bursa ke, equity dalam Amerika Syarikat ke, dalam dunia ke, itu semua telus, dan juga ada konvensional dan juga ada syariah. Equity ni saham lah, saham. stock.
Kemudian ada juga produk yang berkenaan dengan memastikan kelangsungan hidup selepas kita pencen. Private retirement scheme. Jadi itu pun mungkin capitalnya, modalnya akan tidak mudah untuk kita keluarkan, tetapi membawa pulangan yang lebih penting untuk masa depan. Jadi ketelusan itu saya rasa antara ciri-ciri dan sifat-sifat yang dimestikan kerana kawal selia di bawah Suruhanjaya Security. Jadi ini yang saya rasa patut dilihat oleh ramai anak muda terutamanya dalam cita-cita untuk kita melabur, cita-cita itu untuk main dalam pasaran kewangan dan modal, kena tahulah platform apa yang sesuai. Dan Versa merupakan RMO e-service yang pertama di Malaysia. RMO ni Recognized Market Operator. Maknanya dia platform dia dilesenkan untuk akses kepada modal-modal dan juga produk-produk yang dikendalikan oleh pihak lain yang telah pun berlesen. Jadi this RMO completely electronic, telah dilesenkan melalui ataupun oleh SC untuk Versa. Versa ni Syaril, dia memudahkan orang yang tak biasa melabur dalam pasaran modal untuk memulakan pelaburan mereka. Sebab let's be frank lah, ramai orang muda dia takut untuk melabur dalam pasaran modal ataupun apa yang dikenali sebagai capital markets. Dia risau, dia tak tahu dia nak beli saham mana, stok mana, counter mana. Dia dengar lah, oh saham ni naik, saham ni turun, satu hari tu saham ni top performer, lepas tu next day dia cuba beli, lepas tu dia hilang duit dia sebab dia tak tahu. Dan not many people mempunyai kemudahan research ataupun pengetahuan berkenaan dengan syarikat-syarikat tersebut untuk membuat keputusan berdasarkan kepada 1-2 counter. Jadi bila kita melabur melalui aplikasi seperti Versa, dia akan masuk ke dalam portfolio lah, dan kita pilih macam Syaril kata tadi, ada 3 portfolio: save portfolio, invest portfolio dengan retirement portfolio. Portfolio ni dia punya tahap risiko dia. Jadi kalau kita rasa kita ni adventurous ataupun mungkin kita rasa kita sanggup untuk menanggung risiko yang lebih tinggi, mungkin kita akan minta supaya ada high risk investment portfolio. High risk ni maksudnya dia mengambil risiko tentang syarikat yang dilabur tetapi boleh mengundang kepada pulangan yang lebih tinggi. Tetapi kalau kita lebih kepada low risk, kita nak ada pulangan yang mungkin boleh dikatakan predictable ataupun konsisten, kita minta supaya aplikasi ni buat low risk. Contohnya untuk save portfolio, we go for very low risk profile. Mungkin pulangan dia kurang sedikit berbanding dengan high risk investment, tetapi kita tahu bahawa preservation of our wealth ataupun kekayaan kita, simpanan kita tidak akan merosot. Jadi ini terpulang kepada appetite anda untuk melabur. Cuma Versa ini dia memudahkan, dia sangat memudahkan supaya kita tak payah pening, oh, aku nak invest dalam stok mana, dalam syarikat mana. Dia ada dia punya expert manage portfolio untuk membuat keputusan tersebut. Jadi saya harap pendengar dan juga penonton yang mungkin belum fikir lagi tentang simpanan, tentang pelaburan ini, boleh melayari dan juga boleh muat turun aplikasi Versa. Dan sebenarnya dia punya starting point sangat-sangat sedikit, Syaril, sebab the minimum amount to required to cash into a Versa save account is only RM10. Dan untuk investment dan PRS punya retirement retirement account portfolio adalah RM100 saja, dan tidak ada minimum balance yang diperlukan untuk maintain account. Jadi dia punya starting point tu sangat rendah. Jadi kalau ada sedikit duit yang nak dilabur, selain daripada KWSP yang kita biasa buat ataupun selain daripada pelaburan instrumen-instrumen yang lain yang kita dan biasa dengar. Dan selain daripada unit trust yang lazim. Ya, lazim. Itu saya rasa orang dah lama tahu. Ya. Yang ini adalah versi elektronik, versi digital. Dan kita boleh sentiasa tengok. Betul. Bila-bila saja kita boleh unit trust nak kena call agent. Ya. Itu pun belum tentu dia jawab. Okay, so kita nak terus ke episod dan perbincangan topik-topik hangat pada minggu ini. Syaril, apa yang hangat? Ya, topik yang panas kita nak cakap pada kali ini KJ ialah berkenaan dengan pilihan raya kecil Nenggiri, di mana pada hari semalam, hari Sabtu, merupakan penamaan calon. Dan 2 calon telah pun lepas. 2 calon, satu daripada Barisan Nasional, Saudara Azmawi,
yang merupakan ketua pemuda bahagian Gua Musang. Nenggiri ni berada di bawah Parlimen Gua Musang. Gua Musang ni dulu kawasan Parlimen Tengku Razali kan? Betul. Tengku Razali dia masih lagi ahli parlimen? Dia bukan ahli parlimen. Dia kalah? Dia kalah pada pilihan raya umum November 2022. Tak silap saya, sebelum tu dia ahli parlimen Gua Musang sejak Azali. Sejak zaman Neanderthal mungkin. He was father of the house anyway. I mean the point is that respect lah. Dia lama sangat jadi ahli parlimen Gua Musang dan dia pengarah pilihan raya kali ni. Betul, dia pengarah pilihan raya dan calon adalah ketua pemuda ni, bekas ketua penerangan pemuda negeri pada zaman saya jadi ketua penerangan UMNO Malaysia. Dan lawannya adalah bekas anggota Tentera Laut Diraja Malaysia, Muhammad Rizwadi Ismail. Muhammad Rizwadi Ismail ni unik kerana dia bekas timbalan ketua pemuda PAS di Gua Musang. Dia keluar daripada PAS menyertai Bersatu untuk dicalonkan sebagai ahli Bersatu tetapi guna lambang PAS. Saya kira yang menarik dalam PRK negeri ni beberapa perkara KJ, antara lain ialah kemungkinan disebabkan majoriti pada PRN yang lepas yang menang Perikatan Nasional, majoriti hanya 810 undi. Mungkin kali ini harapan cukup cerah untuk UMNO dan Barisan Nasional membuat sedaya upaya untuk flip kerusi ini daripada Perikatan Nasional ke Barisan Nasional. Adakah KJ merasakan itu mungkin berlaku atas kekuatan Tunku Razali, atas gerak kerja semua orang dalam UMNO dan Barisan Nasional turun, atas nampaknya arahan supaya tidak ada pemimpin tertentu termasuk DAP untuk menjauhkan diri daripada kempen PRK, mungkin kali ini dapat menang flip kursi pertama? Saya rasa kita akan melihat flip yang pertama sejak pilihan raya di negeri. Sebab saya melihat pengaruh Tunku Razali cukup besar. Dan yang kedua, di negeri ni 13% daripada pengundi adalah orang asli. Dan saya difahamkan Datuk Ramli Makno, ahli Parlimen Cameron Highlands, orang asli pertama yang dipilih untuk menjadi ahli parlimen, sekarang ni timbalan Speaker Dewan Rakyat, ditugaskan untuk berkampung di pos-pos di Nenggiri ni supaya dapat menaikkan sokongan di kalangan orang asli terhadap calon BN. So itu point yang kedua, plus point yang kedua. Ketiga adalah orang di Nenggiri ni, dia tidak akan nampak bahawa ini PH lah. Dia tak akan confuse. Sebab arahan daripada Kuli, at first orang confuse sama ada dia tak benarkan ataupun dia nasihatkan. Tapi akhirnya saya rasa dah they managed to smoothen the feathers lah. So cuma nasihat supaya tak perlu datang, sebab di Nenggiri ni pun tak ramai pengundi daripada masyarakat Cina yang memerlukan kempen daripada DAP. So bila orang di Nenggiri ni dia tak confuse bahawa adakah ini calon PH, calon BN PH, dia just calon BN. Tengku Razali pun kata okay, ini calon saya. Tambah pula dengan strategi untuk menawan pengundi orang asli ni, dan juga incumbency ni penting. Sebab bila kerajaan persekutuan ni daripada BN, they will be told it's a BN government lah. Maka saya percaya pengundi di Nenggiri ni akan memberi sokongan kepada BN kali ni. Dan sama ada ini memberi satu isyarat yang besar, iaitu sudah ada perubahan pola pengundi Melayu, kembali semula kepada BN dan sebagainya. Mungkin tak bolehlah nak buat kesimpulan ataupun rumusan conclusion begitu, sebab ini cuma satu kawasan saja. Tetapi ia sudah pasti akan memberi sedikit berita gembira kepada BN, sebab selama ini kecundang dalam beberapa pilihan raya kecil, terutamanya bila nak cuba menawan semula kawasan yang kalah pada pilihan raya lepas. Ya, saya pun sependapat bahawa kalau kemenangan ini berlaku, dia sangat-sangat unik kepada lokasi tersebut, location spesifik.
Tetapi kita dah boleh agak lah, kalau ia menang, dia akan disambut sebagai seolah-olah menang dalam hidup. Jadi itu kita yakin boleh berlaku. Flip itu boleh berlaku dan kita boleh agak dah sambutan dia macam mana, dan momentum, percakapan tentang momentum ke A, ke B dan sebagainya akan berterusan. Itu dah menjadi lazim dalam musim-musim PRK sekarang ini. Dan saya tertarik melihat kedua-dua calon kali ini. Saya rasa tidak akan ada sebarang pertikaian tentang kelayakan dan sebagainya. Kedua-duanya jelas bahawa orang tempatan, anak tempatan. Kalau dalam PRK sebelum ni ada kesilapan memperlekehkan kelayakan calon Perikatan Nasional, kali ini tak boleh. Kerana walaupun saya tak nampak kat sini sama ada beliau pergi ke Menara Gading atau tidak, tetapi sudah pun berkhidmat dengan cemerlang di bawah TLDM, dan memang menjadi seorang yang disegani di kawasan tempatan. Saudara Mawi mempunyai pendidikan dan kerjaya yang juga cemerlang. Jadi kedua-dua calon saya fikir akan mempunyai tarikan mereka masing-masing. Saya mengandaikan KJ bahawa pihak Pakatan Harapan akan cuba juga menunjukkan keberadaan mereka. Mungkin bukan DAP, tetapi saya yakin mungkin daripada PKR, mungkin daripada Amanah akan cuba tunjuklah. Kalau tidak, dia akan hanya dilihat sebagai kempen UMNO dan Barisan Nasional semata-mata. Jadi susah untuk mengambil sebarang gelombang daripada kemenangan kalau ia berlaku. Ya. Saya juga rasa, Syaril, kalau BN menang di Dun Nenggiri ni, pilihan raya kecil di Nenggiri ni, dia akan menjadi bahan untuk Perhimpunan Agung UMNO. Perhimpunan Agung UMNO minggu ketiga kalau tak silap saya, bulan Ogos ni. Dan biasanya dalam takwim politik UMNO ni, Perhimpunan Agung UMNO ni kemuncak dia lah, di mana Presiden akan memberi the UMNO version of State of the Union lah. Di manakah UMNO sekarang, apakah cabaran-cabaran politik dan sebagainya. Dan kemenangan di Nenggiri ni jika berlaku akan digunakan sebagai tanda kebangkitan semula. Sebab tanda kebangkitan semula ni dah banyak lah, ya. Dia setiap bulan ada tanda kebangkitan semula, tapi ini tanda kebangkitan berdasarkan kepada kemenangan dalam pilihan raya. Selain daripada tanda kebangkitan jika berlaku kemenangan, apa Syaril rasa akan menjadi intipati utama PAU, Perhimpunan Agung UMNO? Sebab ramai yang akan memberi tumpuan kepada PAU, walaupun UMNO bukanlah parti yang mempunyai kursi yang paling banyak di Parlimen, tapi seperti mana yang saya biasa cakap, kalau Kongres ataupun perhimpunan parti lain, orang tak kisah sangat, orang masih lagi mengikuti PAU. Jadi apa Syaril rasa antara satu dua message penting ataupun key takeaway yang sedang cuba direka oleh tingkat 38 Menara Dato' On? Isu pertama saya rasa isu Datuk Seri Najib. Mereka perlu ada naratif daripada peringkat tingkat 38 supaya mengurus emosi, mengurus situasi penyokong-penyokong Datuk Najib yang saya kira agak rahsia terbuka, mungkin kurang selesa dengan keadaan sekarang. Yang mana bukan hanya mereka akan cuba salahkan pihak daripada luar UMNO, tetapi mungkin kepimpinan UMNO juga mereka mempunyai persoalan-persoalan tertentu. Jadi naratif itu akan saya fikir dimainkan. Apa saja naratif itulah. Untuk makluman pendengar dan penonton KS yang mungkin tidak beberapa mengikuti sentimen dalam UMNO sekarang ni, apa yang dimaksudkan oleh Syaril dan apa yang saya faham adalah di dalam UMNO sekarang ni ada keresahan di kalangan akar umbi berkenaan dengan isu Datuk Seri Najib, dan spesifik kepada apa yang dikenali sebagai lampiran ataupun addendum yang dikatakan wujud, iaitu satu lampiran warkah titah daripada Bawah Duli Yang Pertuan Agong yang lepas, Sultan Abdullah, kepada lembaga pengampunan. Selain daripada pengampunan 50% yang diberi kepada Datuk Seri Najib, tambahan dalam surat itu adalah titah supaya baki masa penahanan itu dilaksanakan di rumah, di kediaman Datuk Seri Najib. Dan dikatakan surat ataupun lampiran ini wujud, tetapi ada pihak yang mungkin menyorokkan surat ini ataupun berlakon agar surat ini memang tidak wujud.
So UMNO nak dapat kepastian sebab ada affidavit kan, beberapa affidavit termasuk daripada Presiden UMNO sendiri yang kata memang benda ni wujud. So di kalangan orang UMNO mereka tengah marah sebab mereka kata kalau betul lah titah ini wujud, lampiran ini ada, maka ia perlu dilaksanakan dan Datuk Seri Najib perlu dibebaskan daripada penjara Kajang dan walaupun tidak mendapat pengampunan penuh, perlu boleh menjalankan baki tempoh pertahanan di rumah ataupun di kediaman beliau, dan kediaman beliau boleh digazet sebagai sebuah penjara lah basically. Dalam undang-undang saya percaya Menteri Dalam Negeri ada kuasa untuk gazet ataupun Ketua Pengarah, saya tak pasti siapa, tapi boleh ada kuasa untuk gazet mana-mana kawasan sebagai kawasan penjara, termasuklah kediaman. So Syaril, saya nak tanya sebab saya nak bagi background kepada pendengar dan penonton KS, what is the issue here. Kalau Syaril di tempat Presiden UMNO Datuk Seri Zahid, apakah cara Syaril untuk menangani gelombang keresahan dan kemarahan ni? Sebab saya percaya Datuk Seri Zahid risau dia akan kena tembak, ya, sebab orang akan kata kenapa Datuk Seri Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri, Presiden UMNO tidak boleh pressure kerajaan untuk jawab sama ada lampiran ni wujud ke tidak. Dan jika ia wujud, kenapa UMNO dalam kerajaan, Barisan Nasional dalam kerajaan, di mana PMX memerlukan sokongan UMNO, tak boleh memberi tekanan kepada PMX agar lampiran ini dilaksanakan sekiranya ia wujud. So macam mana Syaril rasa Zahid dia akan tai chi benda ni di Perhimpunan Agung UMNO? Sebab mungkin dia tak nak juga mengakui bahawa lampiran ni wujud. Saya fikir dia banyak tekanan terhadap Datuk Seri Zahid ni dah lepas. Dalam konteks beliau dah mampu mengatakan saya dah buat affidavit, maka saya dah bangkitkan isu ni, and I've done bukan at my complete everything, tapi saya dah buat banyak perkara lah termasuk affidavit ini. Dan dia akan cuba tai chi bahawa ini adalah isu yang memerlukan UMNO berada dalam kerajaan untuk membuat tekanan-tekanan dan pengaruh-pengaruh di belakang tabir. Jadi basically dia akan kata, ya mungkin tak puas hati, saya pun tak puas hati, tetapi lebih baik kita berada dalam kerajaan kerana ada saluran-saluran tertentu dan perkara ni memerlukan seni bla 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 bla. So ayat macam tu akan menjadi dia punya naratif utama. Dan saya rasa ia berjaya selama ini. Walaupun ada tekanan tertentu, tapi masih lagi orang tak menujukan kemarahan tu pada Datuk Zahid. Orang mungkin menujukan kemarahan itu dalam UMNO ni lah, yang grup Datuk Seri Najib ni ataupun yang penyokong Tegar ni akan katakan ni lebih pada sama ada PMX. Ada saya juga dengar Tengku Zafrul yang dimarahi kerana dia tak buat affidavit. Jadi nampaknya tindakan affidavit itu sudah menjadi satu tindakan yang menunjukkan komitmen Datuk Zahid terhadap membantu Datuk Najib ni jelas. So naratif tu masih laku. Setakat ni masih laku. Jadi saya nampak dia akan double down dan dia akan fokus dengan naratif macam tu. Ya, mungkin itu salah satu taktik yang boleh membeli masa lah. Tetapi saya juga dengar di kalangan penyokong kuat Datuk Seri Najib dan sebahagian besar daripada perwakilan dan juga grassroots UMNO, mereka pun menjangkakan bahawa tai chi itu akan berlaku. Dan mungkin mereka akan mendesak supaya satu tindakan yang lebih drastik diambil. Kerana kalau mereka terima dan mereka beli taktik Datuk Seri Zahid, iaitu lebih baik kita berada dalam kerajaan, kita akan mengambil mengguna saluran-saluran tertentu dan sebagainya, tak ada conclusion. Dan mungkin mereka akan kata, dan mungkin akan ada perwakilan yang kata mesti ada kata dua ataupun mesti ada satu demand kepada kerajaan bahawa benda ni mestilah diselesaikan dalam tempoh masa yang terdekat, or else tu yang saya rasa orang Datuk Najib nak dengar tu. Sebab or else tu belum keluar lagi. Or else tu biasalah akan tarik sokongan. So dia tinggal lagi sekarang ni sama ada orang kuat Datuk Seri Najib, bosku, dan juga sebahagian besar daripada perwakilan boleh bawa suara itu, ataupun macam biasalah Syaril pun pernah menjadi ketua penerangan UMNO.
sebelum perbahasan berlaku, semua jurucakap akan dipanggil dan akan diberi nota percakapan. Jangan cakap benda ni sebab menyusahkan kita, mungkin akan memberi tekanan kepada istana dan sebagainya. Lebih baik diserahkan kepada Presiden untuk buat the usual stuff lah. Presiden trust the President punya wisdom. Do you think that the trust the President's wisdom tu sangat-sangat ada. Dan akan dikaitkan dengan cerita yang sebenarnya tak berkait, tetapi cerita bahawa Datuk Seri Presiden telah pun menyelamatkan UMNO daripada diharamkan. So benda-benda tu akan dimasukkan untuk menunjukkan bahawa tengok banyak benda yang Tok Zahid buat yang you all tak tahu. So ini pun salah satu benda yang dia buat lah, tapi you all jangan bagi tekanan sebab dia orang terbaik untuk mendapatkan keputusan yang kita mahukan. So itu menjadi taktik lah, strategi secara keseluruhan, bukan taktik, strategi keseluruhan. Tapi membaca komen daripada akaun-akaun media sosial yang pro kepada bosku ni, saya rasa kesabaran mereka dah semakin nipis. Cara? Ya, tapi benda ni dah 6 bulan, 12 bulan sama je. Saya rasa akhirnya mereka nak berpaut pada satu harapan. Dan naratif Datuk Zahid ni masih memberikan pautan terbaik untuk mereka. There's no alternative. There's no alternative hero untuk mereka berpaut. Katakanlah muncul seorang lagi alternative hero, Datuk Seri Mak Hassan ke, yang mengatakan ini sebenarnya saya punya tapi cadangan. dalam naratif penyokong bosku, bukankah hero alternatif mereka bosku? Ya, yeah, maksud saya hero alternatif untuk menyelamatkan bosku ni. Kalau bukan Datuk Zahid, siapa lagi yang akan? So ayat tu pun akan keluar. Kalau bukan Datuk Zahid, siapa lagi yang boleh bantu? Siapa yang boleh bantu bosku? Siapa yang boleh bantu kan? Jadi kalau tak ada alternatif tu, seni dia hebat walaupun Zahid ni. Walaupun orang mungkin rasa macam kenapa dia tak buat ABC, tapi orang akan fikir juga yang sokong kuat Datuk Najib ni lah. Siapa lagi? Ya. Tok Mak Hassan tak memberikan cadangan alternatif. Ya. Jogani tak memberikan cadangan alternatif. So there's nobody else. So it has to be Datuk Zahid. Jadi benda tu sama ada by design ataupun by luck. Sebab tu dia dia Thanos kan untuk keluar sekejap. He's got it covered. For now he's got it covered. Mungkin pendengar boleh dengar sorakan daripada luar. Itu sorakan daripada penyokong kuat bosku. Kedua, naratif kedua saya rasa tentang bagaimana nak meyakinkan akar umbi dalam konteks yang kita baru cakap tadi, bahawa Pakatan Harapan dan Barisan Nasional ni kerjasama itu, mereka nak menyediakanlah ground supaya PRU 16 nanti akan berterusan kerjasama ini. Itu yang saya tanya Syaril ni hari tu kan, sama ada you think Zahid akan move untuk ada usul supaya lock kerjasama tu untuk pilihan raya akan datang? Saya rasa ground tak ready untuk lock. Tapi dia akan gunakan ayat yang gives him optionality lah. Sekali lagi, trust me, beri kepercayaan pada Majlis Tertinggi, pada Presiden untuk menguruskan bila datang pilihan raya nanti ataupun selepas pilihan raya kita akan berunding. Jadi dia tak tutup pintu lah. Tak adalah no Anwar, DAP semua confirm lah, tak ada kan. Tapi dia mungkin ayat seperti kita tak akan bekerjasama dengan parti yang nak menggantikan kita, iaitu Perikatan Nasional, iaitu Bersatu. Itu dah cukup kuat. So siapa lagi nak kerjasama? Mungkin dia akan bagi ayat yang secara teorinya UMNO boleh menang secara solo. Barisan Nasional kalau menang majoriti dalam PRU 16, kita tak akan bekerjasama dengan sesiapa. So ayat-ayat yang boleh bagi keselesaan, tapi secara praktikalnya ke arah kerjasama PHBN. 49. Apa tu? 49 adalah jumlah kerusi yang dikatakan menjadi sasaran untuk PRU yang akan datang, PRU ke-16 yang boleh dimenangi oleh UMNO. Wow, macam mana tu? Daripada 26 ke 49? Ya. Saya ada maklumat yang sangat-sangat high level rahsia. Yang mana saya terima maklumat sebab saya tak nak bangkitkan benda ni sebab saya bukan jenis yang nak mendedahkan rahsia, tetapi oleh kerana Syaril dah bincang ataupun dah bentangkan poin kedua, iaitu gabungan PHBN ni, sebenarnya Syaril memang tepat. Ada usaha untuk melembutkan ground, soften the ground untuk akar umbi UMNO terima. Syaril kata tadi memang betul. Akar umbi UMNO ni tak berapa sokong supaya ada jajaran yang rasmi ataupun kerjasama rasmi dalam pilihan raya akan datang. Tetapi salah satu roadshow jelajah sedang berlangsung
di mana Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Dr. Ashraf Wajdi sedang membentangkan satu unjuran. Dan unjuran ni dalam bentuk satu slide sebenarnya. Dan saya dah tengok slide ni. Dan saya sedang tengok slide ni. Wow. Slide itu menunjukkan jumlah kerusi PRU 15 tahun 2022. So dia tunjuk kerusi Pakatan Harapan, Barisan Nasional, GPS, GRS, Warisan, lain-lain. Ini semua yang sokong PMX lah. Dan dia tambah bilangan kerusi tambahan, andaian, bracket andaian BNPH. So andaian ni maksudnya penambahan lah. If BNPH work together. Tak pasti dia punya formula apa benda. Tapi dia cakap kerusi tambahan yang boleh dimenangi oleh kombinasi BNPH adalah 34. Adakah formulanya 1+1 I think so. sama 2 lah? I think dia campur lah. 1+1 dapat 2. Ya, so dengan formula tersebut, listen to this. Dengan formula tersebut, jumlah kerusi PRU 16 andaian BN plus PH menggunakan formula 1+1 adalah 182 daripada 222. Dan the paling best sekali adalah PKR 41, DAP 40, UMNO 49. UMNO 49. Datuk Zahid PM. Wow. PMX TPM. Ya. Ini yang mungkin. This is the play ni. Tapi rasanya KJ dia berani tak letakkan slide macam tu dalam PWTC waktu media ada, ataupun ini hanya tertutup? Dah terbuka dah ni kan. Kita dah sebab KJ yang membuka kan. Kita pun ada kawan-kawan juga, ada smartphone juga kan. Ada lagi kawan. Ada lagi kawan so, dalam tu. Ini tahap pemikiran HQ yang terbaik lah. Sebab dengan PHBN ni UMNO boleh kembali sebagai dominan. Kembali dominan. So inilah lagi formula, banyak kerusi daripada PKR. Ya, so inilah yang sedang cuba dijual oleh HQ pejabat UMNO bahawa dan timing jelajah ni pun KJ adalah ke arah PAU lah. Ke arah PAU lah. Sebab tu saya kata soften the ground. So slide ni sedang dibentangkan menunjukkan bahawa dengan formula ini UMNO akan muncul sebagai parti terbesar pada PRU yang akan datang. Dan saya tak pastilah sebab banyak kerusi tambahan. Dia mengandaikan UMNO akan tambah 23 kerusi. Presumably bersatu punya seat lah kot. Yalah, maknanya sebab PH tak bergaduh dengan UMNO dalam kursi tu, dia UMNO akan ambil semua kursi. Dia boleh kalahkan bersatu. Dia kalahkan bersatu. Ya. So menarik kerana ini andaian mereka. Ya. So tidak lagi menjadi rahsia. Mendedahkan benda yang dah terbuka. Ya. So inilah yang akan dijual kepada Perhimpunan Agung UMNO dan kita tengoklah sama ada Perhimpunan Agung, sebab kalau mereka akan argue lah kalau tidak bersama dengan dengan PH, UMNO akan kekal lah lebih kurang dalam 26 30 macam tu. Hanya dengan PH saja yang mana UMNO akan muncul 49 kursi. Ya, dia 41 PKR, 40 DAP, 10 Amanah, 2 UPKO, 49 UMNO, 2 MCA, 1 MIC, 1 PBRS, kekal status quo, GPS 23, GRS 6, Warisan 3, lain-lain. Dia ada lain-lain pun ada juga, 4. Lain-lain pun ada juga, 182 out of 222. Wow. Ya. Mungkin a version of this slide pun dia akan tunjuk kat PMX, tapi nisbah antara UMNO dan PKR tu dia akan adjust lah. Dia akan tunjuk PKR menang lebih sikit lah. Dia pandai lah juga. Pandai. So anyway, that is itu yang sedang berlaku dalam UMNO. Saya percaya politik UMNO ni menjual harapan je. Kalau you pandai jual harapan, you menang. Ya. Keputusan tu nombor 10. Ya. Sell hope. So itu mungkin rumusan yang terbaik lah, Syaril. Menjelang PAU ni, two things to look out for. One, bagaimana Datuk Seri Zahid handle isu bosku yang sedang orang kata sedang hangat dan panas di kalangan akar umbi UMNO, dan macam mana berdasarkan kepada slide ini mereka sedang cuba soften the ground untuk kerjasama bersama dengan PH pada PRU ke-16. Ya. Okey, kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 117 Keluar Sekejap yang dibawakan khas oleh syarikat Versa.
KJ, mungkin saya nak tanya pandangan. Adakah KJ dalam pengurusan kekayaan KJ yang besar itu memastikan ada diversification dalam mana KJ melabur? Maknanya mungkin tak semua hanya dalam satu instrumen ataupun hanya satu platform. Ya, cara saya melabur kekayaan saya yang agak sederhana adalah untuk saya mempelbagaikan platform dan juga instrumen. Sebab kita tak tahu sama ada bentuk pelaburan kita itu akan menghadapi cabaran. So sebagai contoh, benda yang paling basic, Syaril, adalah kita melabur, kalau kita ada sedikit duit tambahan yang boleh disimpan ataupun boleh dilabur, kita cuba pilih instrumen dan juga platform yang berbeza-beza. Sebagai contoh, saya sudah pasti dah ada dalam KWSP. Saya pun ada sedikit dalam unit trust, termasuk amanah saham. Saya juga ada sedikit yang saya melabur melalui aplikasi kewangan dalam stok dan juga fixed income. Stok dengan fixed income ni apa? Stok ni adalah saham yang kita melihat lah, yang boleh jual beli di pasaran saham di Bursa Malaysia dan juga di pasaran saham di negara-negara lain. Dan biasanya dalam satu strategi pelaburan itu sebahagian juga akan dilabur dalam fixed income. Fixed income ini bond ataupun terbitan hutang yang biasanya dikeluarkan oleh negara-negara, kerajaan-kerajaan ataupun syarikat-syarikat. Dan biasanya kita carilah bond-bond yang kita rasa selamat, yang boleh memberi yield ataupun pulangan yang steady. Iaitu setiap dalam tempoh masa yang tertentu dia akan bagi certain percentage pulangan dividen dalam pelaburan kita. Jadi itu saya rasa strategi yang paling mudah lah, yang boleh dikatakan sebagai plain vanilla. Saya tidak melabur dalam instrumen yang agak berisiko tinggi seperti kripto dan sebagainya. Saya lebih kepada memilih fixed income ataupun saham. Saham ni pun kadang-kadang kita tak ada masa, Syaril, untuk pilih saham-saham tertentu. Jadi bila dah ada Versa, senanglah sebab mereka akan mengurus dan mereka akan pilih beberapa saham berdasarkan kepada strategi pelaburan mereka. Jadi senang, kita tak payah nak pilih, kita tak perlu nak tengok. Dan dia akan ada strategi supaya jika berlaku satu musim di mana sektor tertentu, contohnya sektor teknologi, mengalami penurunan dari segi prestasi syarikat-syarikat teknologi, dalam portfolio tu dia dah balance dengan sektor lain supaya pelaburan kita tidak terjejas. Lebih kurang begitulah. Yeah? So that's not putting all your eggs in one basket. Do you do the same thing? Serupa KJ. Saya juga mempelbagaikan bukan hanya pegangan aset tetapi juga platform. Macam KJ jelaskan tadi, pelbagai aset lah yang kita nak labur itu, saham ke, fixed income ke, mungkin ada juga soal hartanah dan perkara-perkara yang lain. Semua ni aset. Commodities. Melayu ni suka emas kan? Orang Melayu suka beli emas. Ada yang lebih adventurous. Saya pun kurang dalam kripto, tapi ada yang adventurous, dia terus direct beli kripto. Semua tu aset-aset kewangan yang wujud dalam pasaran. Tetapi juga soal mempelbagaikan platform, sebab aset-aset yang tadi itu mungkin dalam satu platform dah ada. Tapi kita juga nak membagaikan platform lah, sebab mungkin cara mereka mengurus dan mengagihkan portfolio itu berbeza. Jadi menggunakan aplikasi kewangan seperti Versa ni salah satu cara untuk membagaikan platform. Sebab mungkin ada yang akan kata, kalau saya nak exposure kepada saham, saya tak nak jaga menguruskan saham tu secara setiap hari, saya boleh melabur dalam ASB, sebab ASB pun memberikan exposure kepada pasaran saham, betul. Tetapi tak ada salahnya untuk kita juga lebih mempelbagaikan platform-platform supaya bukan semua pergi kepada tabung haji, ASB dan sebagainya yang dah memang tradisi, terutamanya bagi orang Melayu yang memang comfortable dan selesa dengan institusi yang diwujudkan zaman 60-an 70-an, yang memang menjadi legasi generasi Tun Razak. Itu memang jasa besar pemimpin lama kita. Tapi ada dah dalam zaman moden ni beberapa platform lain yang bagi exposure kepada pasaran-pasaran luar. Macam contoh di Versa ni, saya tengok di website-nya ada Versa Japan, exposure kepada saham-saham Jepun, yang juga dapat ada outlook yang positif terhadap
mata wang Jepun. Sekarang ni mata wang Jepun walaupun merudum tahun ini, tapi mungkin untuk masa depan dilihat akan meningkat. So masuk sekarang mungkin itu salah satu rational untuk main ataupun masuk dalam Versa Japan. Ada Versa global yang lebih antarabangsa. So kepelbagaian dalam aset dan kepelbagaian dalam platform itu menjadi juga strategi yang saya gunakan KJ. Ada campuran old school punya platform ataupun old school punya fund manager dan juga new school. Contoh kalau kita melabur di unit trust tertentu di Malaysia, mungkin kita tak dapat pendedahan exposure kepada syarikat di peringkat antarabangsa. Tapi Versa Global Eye sebagai contoh, the biggest global companies dalam Syariah Compliant Fund. Jadi kita boleh ada pendedahan exposure kepada syarikat-syarikat antarabangsa yang hebat-hebat lah. Mungkin kita tak mampu untuk beli satu saham syarikat besar, tetapi kita boleh masuk ke dalam fund ini. Dan tadi saya cakap tentang emas, Syaril, ada Versa Gold. Ada Versa Gold. So tak perlu nak beli emas, takut nanti kita hilang ataupun kena rompak emas kan. Versa Gold ini adalah satu juga portfolio di mana boleh memberi pendedahan kepada komoditi emas sekiranya kita rasa yakin dengan emas. Saya suka Versa, Syaril, sebab dia dalam satu aplikasi dia ada banyak asset class yang kita boleh pilih, dan dia bagi kebebasan kepada kita untuk memilih asset class tersebut dan untuk kita buat pengagihan allocation, tetapi dia akan mengurus dengan profesional. Jadi kita tak pening. Saya juga ada satu strategi yang ini pelaburan gatal lah, Syaril. Sebab biasanya kita kadang-kadang dengar kawan kata, oh counter ni akan, syarikat ni akan terbang semua ni. Jadi saya ada satu strategi juga, taktik gatal. Saya tak besar pelaburan dia, tetapi itu saya pilih sendiri. Direct. Saya guna aplikasi lain untuk saya pilih sendiri. Tapi untuk selamat, saya simpan di besar lah. Sama-sama. Itu antara kita punya harapan supaya ada peluangan yang jauh lah. Jual harapan. Jual harapan dengan counter-counter tentu yang kita rasa boleh terbang. Satu lagi benda pasal ni Versa ni, Syaril. Ramai yang berpendapat bahawa untuk meningkatkan pendapatan, the only way is to work hard, try and get more money through a higher salary. Tetapi Versa ni dan juga aplikasi yang seangkatan dengan Versa ni menanam budaya di mana kita cuba memikirkan bagaimana kita dapat membina sustainable financial habits. Ya, mungkin kecil, tetapi bila kita start dengan pelaburan yang kecil, ia akan bertambah. Dan kita tidak hanya tertumpu kepada kerjaya, kepada gaji, walaupun itu penting, tetapi kita juga faham bahawa jika kita dapat deploy sedikit simpanan yang ada pada kita dalam bentuk pelaburan, I think your whole worldview about money management changes kan, Syaril? Ya, setuju. Memang perlu, walaupun anggap macam benda tu kecil, 4%, 5% takkan dapat mengubah, tetapi ia adalah satu mindset lah kerangka minda untuk lebih cenderung melihat bagaimana nak melabur dan meningkatkan kekayaan wealth selain daripada hanya tambah income ataupun pendapatan. Jadi saya rasa benda macam ni memang bagus. Cuma macam kita sebut dalam segmen pertama tadi, kena pastikan ia adalah yang betul, tidak ada unsur scam. Sebab itu tengok sangat-sangat senarai Suruhanjaya Security untuk apa saja produk kewangan. Bila kita dapat WhatsApp yang di forward dan sebagainya, please check dalam list SC, especially untuk produk seperti ini, untuk tahu benda ni betul ataupun tidak. Dan satu lagi yang perlu saya tekankan, sebab PRS iaitu Private Retirement Scheme diperkenalkan waktu saya Menteri Belia dan Sukan kalau tak silap. We were promoting that as an alternative way to prepare untuk persaraan nanti. Dan kerajaan masih lagi kekalkan beberapa insentif cukai. Jadi kita dapat tax relief kalau sekiranya kita membuka PRS, dan terpakai juga untuk PRS yang dikendalikan oleh Versa. Jadi please check it out ya. Okay, what else is new? Ada perkembangan mutakhir tentang topik yang kita bincang episod lepas, iaitu kerangka baru daripada SKMM berkenaan dengan keperluan platform media sosial mendaftar dan mendapatkan lesen daripada SKMM. Semenjak episod yang kita rakam, dah ada satu information paper, ada kertas maklumat, dan juga saya cek tadi ada FAQ daripada SKMM menceritakan lebih kurang lah apa sebenarnya yang mereka minta
dibuat oleh platform media sosial ni. Belum lagi 100% detail. Saya fikir masih lagi banyak acara ataupun perkara berbincang dengan pemegang taruh yang perlu dibuat, tapi dah ada sikit gambaran KJ. Pada pandangan saya, tidak ada benda-benda yang mengejutkan. Rasional yang ditulis dalam FAQ adalah untuk memerangi soal scam, soal keselamatan kanak-kanak dan sebagainya. Kerisauan dan kekhawatiran yang kita bangkitkan dan orang lain ramai bangkitkan masih lagi wujud, masih lagi kekal. Malah saya nak bangkitkan satu lagi perkara KJ, di mana dalam FAQ ni dia sebut bahawa platform media sosial kalau tak puas hati dengan apa-apa arahan ataupun penalti boleh bawa ke tribunal. Itu adalah platform media sosial. Tapi pengguna media sosial, saya tak nampak lagi adakah mereka boleh bawa ke tribunal. So kalau mereka tak boleh, maknanya bergantung harap kepada platform itu, walaupun yang diturunkan adalah posting individu. Syarul, saya tak pasti sama ada berita ini berkait dengan pengumuman yang telah dibuat, iaitu keperluan pelesenan dan juga kerangka kawal selia yang diumumkan macam Syarul sebutkan tadilah. Dan antara service provider yang akan terkesan daripada kerangka baharu ini adalah syarikat-syarikat teknologi gergasi seperti Meta. Meta ni dulu dikenali sebagai Facebook, pemilik kepada Facebook, pemilik kepada Instagram, pemilik kepada WhatsApp, ya, yang diasaskan oleh Mark Zuckerberg. Ya. Saya tak pasti sama ada ini tindak balas terhadap apa yang diumumkan oleh kerajaan ataupun tidak. Saya harap tidaklah. Tetapi saya begitu marah sekali. 3 post Instagram Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri, yang memberi ucapan takziah terhadap pembunuhan Allahyarham Ismail Haniyah, iaitu ketua kepada Hamas, diturunkan oleh pihak Meta. Ini bukan post yang saya rasa berkontroversi. Ini post daripada seorang ketua kerajaan yang mengucapkan takziah kepada pembunuhan Ismail Haniyah yang nanti akan kita sentuh dalam segmen ketiga. Dan post ini telah pun dipadamkan, diturunkan oleh Meta. Saya tak pasti. Saya tak tahu kenapa. Ya, dan PM sendiri kata Meta bertindak biadab dan menghina perjuangan rakyat Palestin apabila menurunkan video serta ucapan takziah dan kritikan terhadap pembunuhan almarhum Ismail Haniyah. Dan PM juga sebut peringatan tegas terhadap Meta usah jadi bacul dan perkakas rejim zalim Zionis Israel. PM sebut dalam satu posting, ya. Dan saya nak bagi kata dua kepada Meta lah. Jangan main dengan Perdana Menteri saya. Ya. Don't play with my Prime Minister. My Prime Minister now. Because benda ni penting. Bila kita benda betul kita support. Ya. Meta memang biadab, memang jahat, Zionis, sebab menurunkan posting my Prime Minister. Jadi ini warning daripada KS. Syarul? Ya. Okay, dah bagi warning. S menyambut. Bagi saya ia membangkitkan dan telah pun membangkitkan borak-borak adakah perlu kita buat macam di China, di mana Malaysia ataupun negara-negara seangkatan yang mempunyai pandangan yang lebih berbeza daripada blok barat boleh ada ekosistem media sosialnya sendiri. Ini jauh lah kalau nak sampai ke level itu. Tapi saya rasa tak salah untuk kita ada impian itu. Mungkin hanya untuk Malaysia tak boleh lah. It's too small. Terlalu kecil sebagai commercial punya proposition. Dan mungkin susah nak sustain. Tapi kalau ada satu lagi blok kat China lain sebab dia besar kan, dan dia boleh sustain dengan domestik sahaja. Tapi kalau ada satu impian yang membolehkan kita bebas daripada arbitrary punya decision macam ni, di mana Meta sewenang-wenangnya lah, tak perlu menjustifikasi apa-apa, dia boleh turun. Tan Sri Mahyudin pun kena juga kan? Tan Sri Mahyudin pun kena. Jadi apa saja, nampaknya macam apa saja yang mungkin ada arahan lah daripada pihak-pihak tertentu, ataupun dia nak tunjukkan simbol tertentu kepada orang tertentu yang tak ada kena-mengena dengan Malaysia, dia buat tindakan seperti ini. Jadi saya rasa memang sesuai untuk kita fikir dalam jangka panjang, adakah mungkin there is an alternative block? Kalau BRICS dah boleh block, kenapa tidak boleh kita buat satu blok media sosial yang boleh bebas daripada cengkaman agenda ini?
Ya, ya. Saya setuju. Mungkin kita kena fikir satu kaedah yang berkecuali lah. Sebab kalau cakap China ni, saya pun ada masalah dengan sebuah syarikat teknologi China. TikTok dia turunkan posting saya. So IG dia turunkan posting my Prime Minister. TikTok turunkan posting saya sendiri. Jadi mungkin tiba masa untuk kita memikirkan satu aplikasi yang baru. Maybe kita boleh panggil kita semua KS. Kita boleh bangunkan mungkin Menteri Komunikasi boleh memberi grant kepada kita. So kita tak ada 8 juta lagi, jadi tak payah minta lesen lagi. Ya, betul. Kita start dulu license free. Why not? Sebab kita dah ada captive audience kan. Okay. See how long it lasts. Tapi kita harap seriously, saya rasa ini tindakan yang sangat perlu dikutuk lah oleh Meta, dan saya menunggu kenyataan daripada Meta di Malaysia untuk menjelaskan kenapa posting Perdana Menteri Malaysia diturunkan. Saya tak nampak posting ni sensitif pun. Conclusion yang boleh kita buat sebab tidak ada apa-apa kenyataan daripada pihak Meta adalah Meta ini adalah biasalah syarikat yang mengikuti polisi dan juga pandangan Zionis, ya. Jadi siapa-siapa yang kerja dengan Meta tu faham-faham lah. Okay. Alright, economic news, Syaril. Berita yang baik dan berita yang tak baik. Kita mula dengan berita yang baik dulu. Pengukuhan ringgit. Kalau beberapa bulan yang lepas kita sebut bahawa ringgit ini adalah mata wang yang paling lembab, paling corot, paling tak perform sekali lah di rantau Asia Tenggara, ringgit sudah pun muncul sebagai regional outperformer. Dan sekarang ini berbanding dengan rupiah Indonesia, peso Filipina, dong Vietnam, baht Thailand, dolar Singapura, berbanding dengan dolar Amerika Syarikat, ringgit telah pun pulih dan menonjol sebagai satu-satunya mata wang Asia utama yang meningkat berbanding dolar Amerika Syarikat dalam tahun 2024. Ini berdasarkan beberapa faktor yang mendorong, termasuklah tactical play daripada Malaysia dan juga Bank Negara Malaysia, termasuk penghantaran pulang, encouraging Malaysians to repatriate the ringgit, penukaran dan pelindungan nilai hasil mata wang asing, dan juga keputusan Bank Negara supaya tidak mengubah kadar faedah, dan expectation bahawa Amerika Syarikat akan menurun kadar faedah. Beberapa berita yang positif dari segi pelaburan-pelaburan ke negara kita, semua telah pun menyumbang kepada pengukuhan ringgit Malaysia. Ya, benda yang kita sambut, dan kita harap unjuran ini ataupun trend ini berterusan, dan ada unjuran boleh mengatakan boleh mencecah ke RM4.43 for every US dollar menjelang akhir 2024 berdasarkan faktor-faktor yang KJ dah sebutkan tadi. Itu ramalan yang paling optimistik lah. Kalau mendekati itu pun saya rasa merupakan satu kegembiraan. Cuma kita harap ia boleh juga memberikan peluang kepada dan flexibility kepada dana-dana kita yang kita tahu KJ telah pun diminta untuk memperbanyakkan pelaburan dalam pasaran domestik. Mungkin ia memberikan peluang untuk mereka kembali beraksi di pasaran luar negara untuk membawa pulangan yang terbaik kepada pemegang KWSP, PNB melalui ASB dan sebagainya. Itu pun satu perkara yang kita harapkan apabila ringgit makin mengukuh. Satu lagi berita yang positif KJ, bukan positif lagi, tetapi berita lah yang kita nak cakap tentang kos sara hidup ini. Dan antara sebab saya fikir kita nak bincang ialah alang-alang hari ini partner kita adalah Versa. KJ tadi mengatakan berkenaan dengan bagaimana bukan hanya dari gaji dan pendapatan, tapi juga pengurusan kewangan yang sedia ada yang membolehkan kita dapat lebih selesa. Perlu juga dibandingkan dengan keadaan mengurus kos sara hidup, di mana pada awal bulan Julai lepas, PM telah pun mengumumkan bahawa kerajaan akan memperkenal sebuah indikator baru kos sara hidup. Saya tak pasti KJ sedar tak, dalam parlimen dia ada bagi ucapan. Saya pun baru sedar beberapa hari yang lepas bila buat kajian untuk preparation untuk episod kita ini, di mana indikator baru ini akan memberi gambaran yang lebih komprehensif mengenai jumlah perbelanjaan yang diperlukan oleh isi rumah mengikut lokaliti, mengikut kawasan. Ini barangkali
kalau saya faham betul, ia dibandingkan ataupun berbeza daripada indeks harga pengguna ataupun CPI. Indeks harga pengguna adalah indeks yang mengukur inflasi. Tapi indeks kos sara hidup yang nak diwujudkan ini, indikator kos sara hidup ni, yang kita belum nampak lagi lah apa akhirnya. Tapi barangkali melihat bahawa bukan hanya harga barang dari segi makro, dari segi keseluruhan, tetapi di peringkat daerah itu sendiri. Mungkin berdekatan dengan konsep purchasing power parity, di mana kita boleh bandingkan basket yang sama dalam lokasi A dan basket yang sama dalam lokasi B, berapakah jumlah yang diperlukan untuk dapatkan barang yang sama. Jadi mungkin satu perkara yang perkembangan yang baik yang kita nak saksikan, kerjasama bersama dengan DOSM barangkali juga membantu kepada kita melihat apakah jumlah pendapatan yang dianggap perlu dalam sesebuah kawasan yang sudah tu berbeza di seluruh negara. Walaupun pada bulan Mei inflasi kita naik sampai 2% daripada 1.8%, tetapi saya rasa itu masih lagi terkawal. Tidaklah merupakan kadar inflasi. Ini mengikut IHP lah, indeks harga pengguna ataupun CPI yang terlalu tinggi. Tetapi saya rasa sebab Perdana Menteri nak perkenalkan sebuah indikator baru kos sara hidup adalah kerana IHP ataupun CPI ni dia tak memberi gambaran yang sebenar kepada orang kata main street lah, kepada orang biasa. Ya, boleh kata 2%, tetapi apakah maksud 2% itu? Orang rasa bahawa kenaikan harga barang ni lebih daripada 2%. Walaupun kalau saya 2% ni masih lagi terkawal, walaupun ada ekonomis yang kata akan meningkat hampir mungkin 3% pada menjelang hujung tahun ini disebabkan usaha-usaha penyasaran subsidi dan juga subsidi diesel, dan mungkin kalau buat RON 95 dia akan memberi tekanan kepada kenaikan harga barang. Tapi poin saya ni Syaril adalah mungkin keperluan kerajaan membangunkan indeks baru yang betul-betul boleh mencerminkan apa yang dirasai oleh rakyat biasa. Sebab CPI ni dia tidak, the big complaint about CPI is that it doesn't really reflect what people are feeling lah di lapangan. Tapi kalau bagi begitu KJ, maknanya implied dia ialah indeks kos sara hidup ni akan menunjukkan angka yang lebih besar daripada CPI. Sebab biasa orang komplain kata inflation number ni tak realistik ataupun tak sama dengan pengalaman saya. Untuk indikator kos sara hidup ni sama dengan pengalaman saya, mestilah lebih tinggi. So agak beranilah kalau itu yang mereka nak buat. Agak berani, tetapi mungkin untuk juga buat benchmarking supaya kalau ada penambahan ataupun kalau ada usaha untuk menurunkan kos sara hidup ini, dia jelas lah, dia boleh nampak. So langkah yang berani, tetapi langkah yang diperlukan. Sebab kita cakap soal Versa kan, salah satu konsep yang saya rasa penting untuk kita highlight adalah wealth preservation. Inflasi ni dia akan makan nilai kekayaan kita yang sedia ada. Simpan dalam cash memang kalau kita simpan nilai dalam bentuk tunai, cash, dia akan merosot nilai dia. Sebab inflasi akan merosotkan nilai RM1 yang kita ada pada hari ini. Sebab itu sangat penting untuk kita faham konsep wealth preservation. Kita melabur, dan kita melabur dalam platform macam Versa ni supaya kita at worst, Syaril, kita preserve, kita kekalkan nilai simpanan kita. Kalau kita tak buat apa-apa, nilai simpanan kita akan merosot. Sebab over time inflation will decrease your wealth or the value of your wealth. Tetapi mungkin akan ada yang kata, oh ini just cakap-cakap anekdotal saja, tidak ada apa-apa kajian. Saya nak rujuk kepada pusat penyelidikan UCSI, University UCSI. Saya kena declare bahawa saya Profesor Adjunct di UCSI, tetapi telah pun dibuat kaji selidik baru-baru ini oleh UCSI, sebuah IPTS University di Malaysia, mendapati 98% responden, Syaril, 98% responden di kalangan hampir 1,000 warga tempatan berpendapat kerajaan tidak melakukan yang terbaik dalam menangani kenaikan kos sara hidup. Peratusan ini merupakan peningkatan drastik daripada kajian yang serupa yang dijalankan tahun lepas, di mana hanya 61% responden menyatakan perkara yang sama. 98%? Yes. That's high. That's very high. That's high. Dan I think the kajian ni stratified kepada mereka yang bekerja, pelajar, penganggur, pesara dan sebagainya. Dan inilah sebenarnya yang mendorong kepada percakapan di luar sana yang mengatakan bahawa kos sara hidup tidak gambaran kos sara hidup itu tidak mendapat cerminan yang adil
daripada angka CPI ataupun IHP. So I think that's why PM pun tengah fikir, okay, mungkin kita kena bagi the real story lah, supaya kalau ada usaha untuk menjana pendapatan rakyat, ia akan dapat disampaikan melalui indeks yang baru ini nanti. Ya, mungkin juga ada persoalan, adakah ini membantu kepada padu ataupun ini berbeza daripada padu. Saya harap dia ada satu integrasi lah. Kalau tidak, kita dah ada padu, lepas tu kita ada, lama tak dengar nama padu tu. Wujud lagi. Legend kita padu dah ni. ada budi, lepas tu kita ada padu, lepas tu kita ada ni. So saya harap ia semua datang daripada kolam yang sama lah, kolam data yang sama dah tentu, tapi logik dan rasional yang sama. Kalau tidak, rugilah pelbagai usaha yang dibuat ini tapi tak diselaraskan. Ya. So saya rasa benda ni penting untuk diambil kira oleh kerajaan, sebab kita tak boleh lagi bergantung kepada angka seperti KDNK, CPI semata-mata, sebab main street ataupun man on the street, woman on the street, dia tidak ada translation effect kepada kehidupan mereka. Dan dia kalau berterusan, credibility angka-angka yang keluar daripada pasti. dia akan terganggu. Jadi bagus ada perkara ini. Pasti. Diumumkan pada bulan November ini. So kita akan pantau. Okey, kita break seketika dan kita akan kembali dengan topik-topik yang lain. Selamat kembali ke episod 117 Keluar Sekejap, dibawa khas oleh Versa. KJ, kita dua sekarang ni sedang main phone, bukan sebab kita biadab terhadap penonton dan pendengar Keluar Sekejap. Saya sedang melihat aset saya dalam Versa. Sedang melihat aset dalam Versa. Mungkin saya nak sebutlah, antara yang sedap pasal aplikasi fintech seperti Versa ni, dan khususnya Versa ni, adalah begitu mudah untuk kita sebagai pengguna melihat secara telus apa sebenarnya simpanan kita pada satu-satu ketika, dan kita boleh bertindak secara terus pada bila-bila masa. Katakan kita nak tambah deposit yang baru, kita nak keluarkan, sangat-sangat senang, sangat-sangat mudah. KJ mungkin nak komen tentang pengalaman KJ menggunakan aplikasi ni? Aplikasi ni dia punya user interface, user experience sangat clean dan jelas. Di page ni boomer punya bahasa lah ataupun di muka yang pertama ni, kita dah tengok kita punya aset berapa banyak, kita boleh buka kita boleh tengok sama ada naik ke turun, kita boleh tengok value portfolio kita, dan kita boleh tambah. So sebagai contoh, kita boleh buka retirement fund. Saya buka retirement fund dan di situ ada beberapa portfolio yang saya boleh melabur, dan dia akan tulislah yang ini dia punya pulangan berapa persen, risiko dia tinggi, risiko dia sederhana, risiko dia rendah. Sebagai contoh, saya buka PRS moderate, ya. PRS ni boleh dapat 3,000 dalam tax relief, dan dia complement KWSP kita. Dan year to date return 10.73%. Tinggi tu, moderate risk level. Buka dan kita boleh tengok dia punya performance, historical performance, dan kita boleh cash in now, tekan, terus masuk. Mudah sangat, Syaril. Dan ada fungsi auto debit juga, KJ? Ada auto debit. Auto debit. Kalau kita tak nak pening, kita auto debit saja setiap bulan masuklah. Sekian-sekian. Dan macam cara kata, Versa Jepun. Versa Jepun, kalau kita klik, Versa Japan is an equity fund that allows you exposure investment in Japanese stock market. Jadi kita pun pening sama ada nak melabur dalam Mitsubishi, Sony, Toyota dan sebagainya, Versa akan buat lah. Sebab dia mengikut portfolio ataupun ada satu fund, Japan Growth Fund, yang dikendalikan oleh Versa bersama dengan Aham World Series. Dengar kata ada kod, Syara? Ada kod. Seperti biasa, siapa sahaja partner dengan KS, kita bukan hanya hebahkan produk mereka, tetapi juga kalau kita percaya, kita nak penonton dan pendengar kita juga bersama dalam kepercayaan itu. Dan sesiapa sahaja yang nak sign up untuk Versa kali ini, boleh gunakan kod Versa KS untuk percuma RM10 daripada tambahan apa saja deposit yang kita nak letakkan. Ada ekstra RM10 untuk digunakan melalui platform Versa ni, apa saja produk yang anda mahukan. Jadi sign up dengan kod Versa KS. Okey, Syaril,
segmen terakhir ni, segmen ketiga, saya cadangkan kita bincang beberapa topik antarabangsa lah. Yang pertamanya tadi ada kaitan sikit dengan isu Meta. Ini pembunuhan Ismail Haniyah. Sudah pasti Ismail Haniyah ni dibunuh, di-assassinate oleh ejen Mossad daripada Israel. Satu tindakan yang dikutuk, satu tindakan yang saya rasa kita pun di Malaysia ini telah menyatakan pendirian yang jelas. Pembunuhan ini adalah pembunuhan yang zalim, yang perlu ditentang. Cuma sekarang ini what next, Syarul? Mungkin adakah ini akan mengakibatkan satu konflik yang lebih besar lagi? Itu yang dirisaukan oleh banyak pihak yang telah mengharapkan bahawa gencatan senjata, mungkin pengakhiran genosid di Gaza ini sudah hampir tiba. Dengan pembunuhan kejam Allahyarham Ismail Haniyah ni, maka saya rasa gencatan senjata itu mungkin lebih jauh daripada realiti, daripada boleh diharapkan dengan lebih cepat. Dan kedua ialah kekhawatiran bahawa Iran terutamanya yang menjadi tempat sebab dia pergi bunuh di Iran. Sebab dibunuh di Iran, akan merasakan keperluan untuk bertindak balas, bukan hanya dengan menghantar bukan dengan menghantar roket manja seperti mana yang dibuat beberapa bulan lepas, tetapi dengan tindakan yang lebih serius. Dan kalau itu berlaku, kita dah boleh bayangkan sekutu-sekutu Israel sudah tentu akan juga bertindak balas, dan ia boleh membawa kepada konflik yang lebih besar daripada hanya genosid di satu lokasi. Setakat 4-5 hari ini, percakapan itu masih berlangsung. Belum lagi nampak tindakan-tindakan hakiki yang dilaporkan lah. Mungkin yang tahu di belakang tabir ada kerisauan yang lebih besar, tapi yang nyata di berita utama belum nampak apa-apa gerakan yang hakiki, tapi ia boleh berubah dengan sekelip mata. Serangan Iran beberapa bulan yang lepas sebagai tindak balas terhadap serangan Israel kepada kedutaan mereka di Syria, itu dikatakan serangan, tadi saya sebut perkataan manja, itu serangan yang dah ditelegraf. Maksudnya dia ada bagi tahu yang kita terpaksa serang balik, tetapi ini adalah tindakan yang orang dalam dunia geopolitik ni akan kata proportionate, dan kita bagi tahu awal bahawa benda ni akan berlaku supaya awak boleh ambil tindak balas ataupun langkah-langkah pertahanan yang tertentu supaya konflik ini tidak meningkat, tak escalate. So telegraphed, choreographed, tit for tat. Tapi saya rasa kali ini dia tak akan telegraph. Saya rasa dia bukan hanya pembunuhan Ismail Haniyah, tetapi dia juga pembunuhan seorang pemimpin daripada Hezbollah yang telah pun berlaku. Dan ini telah meningkatkan tahap ketegangan antara bukan hanya Hamas tetapi Iran dengan pihak rejim Zionis. Dan saya percaya bahawa serangan kali ini tidak akan ditelegraf ataupun satu tanda awal tidak akan diberitahu kepada pihak Tel Aviv. Dia yang rumit sikit KJ ialah saya yakin pihak Iran yang simpati kepada Hamas, mereka tahu sebenarnya Netanyahu, Perdana Menteri Israel, dia memang nak perkara ini berlaku. Dia memang nak dipanjangkan perang ini, ataupun diperluaskan peperangan ini, sebab itu berkait dengan survival dia sendiri. Sebab tamat saja genosid, tamat saja apa-apa orang Israel pun tak nak dia lagi. Orang Israel memang nak minta dia berhentilah sebagai Perdana Menteri kan, dan diadakan pilihan raya Israel. Tetapi dia lebih lama ada sesuatu peperangan ataupun konflik, baik genosid, baik konflik yang lebih luas, ia akan membolehkan dia ada alasan untuk stay. So I think even orang Iran pun tahu benda ni. Tapi pada masa sama, macam KJ katakan, dalam dunia geopolitik, takkanlah dia tak balas balik. Takkan dia tak balas langsung. So akan menarik untuk melihat adakah dia akan buat apa yang dianggap proportionate response yang lebih besar, lebih keras daripada hantaran roket beberapa bulan yang lepas, tetapi juga mungkin ada koreografi di belakang tabir untuk berbincang dengan Amerika Syarikat untuk katakan, look, this is what we will do, tapi Iran sendiri tidak sebenarnya memahukan konflik yang lebih luas juga. So itu saya fikir mungkin sedang berlaku juga, supaya konflik ini tak berpanjangan, kerana dia tahu benda ni memang
That's what Netanyahu wants. Ya, dia kena balance antara apa yang dia rasa perangkap Netanyahu, iaitu kalau ada regional conflict yang lebih besar, Netanyahu akan terus kekal sebagai Perdana Menteri. Dan dia boleh paksa Amerika Syarikat masuk. Ya, dengan satu lagi, bukan hanya proportionate response, keperluan untuk tindak balas, tetapi keperluan untuk jaga air muka mereka sendiri. Because you imagine, Syaril, that this took place in Iran. Ya, Iran adalah sebuah negara yang dikenal pasti sebagai the enemy. Ya, dan Mossad berjaya untuk membunuh Ismail Haniyah di Iran. Sedangkan Ismail Haniyah selama ini berada di Qatar dan saya rasa semua orang tahu dia kat Qatar. Senang je Mossad kalau dia nak buat kat situ. Dia tunggu sampai dia pergi ke Iran. Dia buat di Iran to prove to the Iranians, we can get you even in your own place. Jadi, or to be fair, maybe di Qatar, maybe the security apparatus di Qatar lebih baik. Maybe. Tetapi saya rasa deliberate dia pilih untuk membunuh Ismail Haniyah di Iran. Mungkin ini juga strategi Netanyahu, sebab dia kata kalau saya tunggu sampai dia pergi Iran, saya bunuh dia di sana, then the reaction will come, then dia fall into saya punya trap lah. Tetapi Iran sekarang ni dia tak ada pilihan, sebab dia bukan hanya soal tindak balas tapi air muka sendiri, because they could not keep the leader of Hamas safe in Iran. So Iranians must be wondering, okay, I mean, the Mossad managed to come here dengan ejen mereka untuk membuat IED dan meletupkan tempat kediaman Ismail Haniyah. Then what are you going to do about it? Yeah, so kita sebut benda ni sebab ini sudah pasti akan meningkatkan risiko geopolitik dalam tempoh seminggu dua ni lah, dan akan ada kesan kepada ekonomi dunia dan juga kepada keamanan dunia. Yeah. The other thing maybe kita nak touch sebelum kita mengakhiri episod ni, Syaril, adalah cabaran pertama yang dihadapi oleh Keir Starmer sebagai Perdana Menteri UK. Saya tak pasti Syaril mengikuti berita ke tidak, tetapi sedang berlaku rusuhan di beberapa bandar-bandar di UK yang ada unsur-unsur perkauman dan juga unsur agama. Ya. Saya mengikuti dan ia dipelopori What's happening oleh pihak seperti Tommy Robinson, iaitu seorang watak far right, sayap kanan ekstrim. Dia anti-Islam Dia anti-Islam, anti-immigrant, anti-Islam lah mostly. Susulan ada satu peristiwa ngeri lah, sedih, di mana di Southport yang berdekatan dengan Manchester, berdekatan dengan Liverpool, okay. Berdekatan dengan Merseyside, ada pembunuhan, stabbing, ditikam, saya tak silap saya, dalam 9 orang kanak-kanak yang keluar ataupun baru tamat kelas yoga, yang telah menyebabkan daripada mereka yang ditikam tu 3 kanak-kanak yang telah pun mati, meninggal dunia. Dan yang menikam itu adalah seorang berumur 17 tahun yang namanya Axel Muganwa Rudakubana. Dilahirkan di Cardiff di Wales, tetapi seperti mana namanya boleh beritahu, ia adalah seorang kanak-kanak yang ibu bapanya datang, seorang remaja yang ibu bapanya datang daripada negara Rwanda. Isunya KJ, sebelum nama beliau ni, nama remaja ini didedahkan, nama Axel ini didedahkan, ada ura-ura mengatakan bahawa pembunuh ini adalah seorang yang datang daripada keluarga Muslim. Illegal immigrant daripada negara ataupun yang beragama Islam. Apabila ura-ura itu tidak dipatahkan, kerana bila umur 17 tahun di negara UK, nama tu tak boleh dedahkan sepatutnya. Hanya selepas beberapa hari mahkamah kata perlu dedahkan supaya mengurangkan ketegangan, tapi mungkin dah terlambat. Kerana walaupun sekarang ni puak-puak sayap kanan tahu bahawa yang membunuh itu bukan orang Islam, tapi yang diserang adalah masjid, yang diserang adalah komuniti Islam, dan mereka gunakan alasan ini adalah masalah yang sama, iaitu golongan imigran, golongan yang bukan kulit putih, yang bukan native kepada United Kingdom, yang perlu diberhentikan kehidupan mereka ataupun kedatangan mereka lah, berhentikan kedatangan mereka ke United Kingdom kerana puak-puak inilah katanya yang membawa kepada violence dan membawa kepada pembunuhan seperti yang dilaporkan ini. Jadi dah beberapa hari ia berlaku
di Manchester, di Liverpool, di Belfast, dan mengikut laporan-laporan memang banyak keganasan yang berlaku dalam protes-protes tersebut. Dan kita lihat sama ada PM Keir Starmer dan juga kepimpinan politik di United Kingdom mampu menurunkan suhu. Tapi KJ secara keseluruhannya, KJ dan saya pun selalu pergi ke sana. KJ ada rasakan tak Waimah di London yang merupakan capital city, tempat yang metropolitan, cosmopolitan, kadang-kadang dah ada rasa ketegangan yang mungkin kita tak nampak 10 ke 15 tahun dulu? Ya, mungkin tidaklah begitu nyata, tapi mood sekarang ni bila kita pergi ke negara barat, terutamanya macam UK dan sebagainya, kita rasa macam ada sedikit hostility lah. Ya, mungkin dia tak cakap secara nyata, tapi kita dah mula merasai mood tersebut. Dan mood ini datang daripada kebangkitan gerakan sayap kanan ni, terutamanya sayap ekstrim kanan. Dan saya risau, Syaril, sebab mungkin pendengar-penonton yang tak biasa dengan politik di England ni mungkin tak berapa tahu bahawa bila berlaku rusuhan ataupun demonstrasi yang membawa kepada rusuhan, dia bukan hanya pihak puak ekstrim kanan, tetapi dia juga ada puak anti-fascist yang juga sama agresif. So dia akan ada perarakan daripada pihak puak sayap kanan. Dia akan ada counter protest, dan itu biasanya akan menyebabkan rusuhan ataupun clash berlaku. Dan saya risau sebab di England kita ada ramai juga pelajar-pelajar kita, dan saya risau kalau pelajar kita pergi ke bersolat di masjid ataupun mengadakan program bersama dengan orang Islam di sana, mereka juga akan menjadi sasaran. Jadi kita harap bahawa Suruhjaya Malaysia di UK akan sentiasa pantau ketegangan dan jika perlu membuat apa saja keputusan untuk menjaga keselamatan rakyat Malaysia di UK, sebab bukan hanya penuntut pelajar tetapi pelancong, pekerja dan sebagainya, ya. Dan this is quite explosive lah. Dah lama kita tak tengok yang macam ni. Ya, protes rusuhan macam ni di United Kingdom. Dan macam Syaril kata tadilah, ini ada unsur-unsur race, unsur-unsur agama, dan yang paling bahaya sekali, Syaril, adalah ia berdasarkan kepada berita palsu, fake news. Kerana yang 17 tahun ni bukan orang Islam pun. Not that it should matter lah. It shouldn't matter, ya. Tetapi digunakan berita palsu ini, kata illegal immigrant, probably Muslim, dan menghasilkan tindak balas yang tidak tepat dengan apa yang sebenarnya berlaku. Okay. Terima kasih kepada Versa. Sekali lagi, tolong sign up Versa dengan menggunakan kod VERSAKS, mendapat RM10 percuma dalam akaun anda. Think about investing sebagai satu langkah sustainable, ya, langkah untuk kita menjaga masa depan pelaburan, simpanan dan juga kekayaan dan pendapatan kita.